Baik kawan-kawan, selamat datang balik ke vlog MSC saya. So video ini saya nak cerita sikit tentang ini center lock lah. So kepada siapa yang ada pakai center lock, selalu dia ada masalah ini lah. Bila kita lock atau unlock dia tak bergerak kan. Yang depan punya okey. Kalau kita pergi kedai ya, dia akan suruh tukar itu lock lah, yang warna hijau itu. So sebenarnya dia masalah sangat kecil saja. Kita boleh try fix sendiri juga. Okey, jom kita lihat masalah dia di mana. So ini panel saya sudah buka lah. Saya akan tunjuk sekali lagi macam mana buka ini plastik panel. Okey, jom. Plastik panel ini ada 3 bahagian kena buka skru. So satu skru di sini dalam, satu skru yang buka handle, dan skru terakhir adalah door, ini window handle. Dia ada satu klip. Myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year. So untuk handle tingkap ini kena hati-hati sikit sebab dia akan klip itu akan melompat keluar bila you cabut dia. Saya pun tak lupa macam mana cabut. Kena tengok tanam dia. Oh, okey. Pin dia. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have. Okay, sekarang saya sudah buka plastik panel. So kita boleh nampak inilah dia tu pistol hijau. Bila kita nampak dengan teliti, sebenarnya dia ada ni besi kan. Besi dia sambung ni klip. Dan klip ni akan tarik besi ni. Besi ni adalah pergi ke ini. So bila saya tekan, sepatutnya dia kena tarik ini ya. Sekarang so kalau saya pakai tangan, dia sepatutnya ada jalan. Okey. So memang pistol ini tak ada rosak lah, dia boleh bergerak bila saya tekan alam. Cuma dia tak dapat tarik besi inilah. Macam mana besi dia pegang, dia ada klip. Dia klip pegang 2 besi kan. 1 besi, 2 besi. So besi ini dia longgar. Dia ada skru sini. Kita pusing skru dia akan ketatkan besi lah. So yang dalam itu dia longgar. Cara kita cuma nak ketat balik besi, dan dia boleh pegang lah. Allen key, and then kita cubalah masuk dia lubang. Okey, so saya sudah ketatkan dengan Allen key. Tadi korang pun boleh lihat lah, itu sudah boleh bergerak naik atas. Dengan macam itu saja tak cukup, sebab tidak lama kemudian dia akan longgar lagi. Di sini kita pakai satu epoxy lah. Epoxy ini sejenis gum untuk besi. Kita sapu sikit besi, tapi jangan risau kalau lain kali ini pistol rosak, nak cabut tak susah lah. Kita cuma kena ketuk sikit dan dia boleh keluarkan. Okey. Campurkan ni 2. Okey, tutup. Okey, kita mix dulu. Okey, lepas tu kita kena sapu dekat itu klip sana.
Okay. So bagi dia kering, dia kata 4 minit sudah kering. Tapi untuk kesan yang terbaik kena 24 jam lah. So itu sahaja untuk hari ini. Kalau sesiapa yang ada masalah yang sama, autolock dia tak boleh naik turun, cuba ketatkan klip dulu dengan Allen key, kemudian apply sikit epoxy lah. Jumpa lagi di video seterusnya. Bye.